Wahid Gul, bhai. Wahid Gul. Wahid Gul, te la supla, cabrón. Daud. Te la supla. Yasin. Yasin Rashid. Ahad. Ahad Rashid. Rahimullah. Barak. Rahimullah Rashid. Nawaz Khan. Barak. Nawaz Khan Rashid. Irfan Khan. Irfana. Rasha Irfan Khan. Barak. Ikramullah. Ikram. Zubair Khan. Zubair Rashid Zubair. Mansur Khan Rashid. Mansur Khan Rashid. Barakşi, barakşi.